Hai guys, berjumpa lagi bersama saya Nadin. Kali ini Nadin akan kongsikan resepi ayam masak kung pao. Mula-mula 10 biji cili kering digunting memanjang agak-agak macam 1 inci macam tuh. Kemudian nanti dibasuh dengan bersih ya guys. Dan selanjutnya 1 biji cili benggala hijau, capsicum dipotong dadu. Setengah biji bawang holland dipotong dadu. Lima ulas bawang putih dicincang kasar. Satu inci halia diiris tipis. Dan kemudian setengah kilo isi ayam daripada dada ayam macam tuh dipotong dadu ataupun dipotong kebesaran dia agak-agak dalam 1 inci macam tuh. Selanjutnya masukkan 1 sudu besar tepung jagung, dan kemudian nanti kita masukkan kecap cair nih 2 sudu besar juga. Kemudian gaul ayam sampai sebati. Bila ada sebati, perap ayam sekejap dalam 5 menit macam tuh. Selanjutnya kita buat pula bancuhan untuk sos. Mula-mula 2 sudu besar kicap manis, dan 2 sudu besar pula kicap cair. Dan setengah sudu minyak wijen. Ini setengah sudu besar ya minyak wijen. Kalau ada sudu kecil tuh boleh pakai. Dan masukkan 1 sudu besar gula pasir dan 1 sudu besar tepung jagung. Kemudian kacau-kacau seperti. Pastikan tepung jagung tuh
tak ada yang yang berketul macam tu. Kemudian tambahkan 4 sudu besar air. Dan kacau lagi. Selanjutnya sediakan kuali dan panaskan minyak. Bila minyak dah panas, masukkan potongan cili kering tadi yang telah dibasuh dengan bersih. Kemudian kita tumis. Apabila cili dah bertukar warna, bolehlah masukkan urapan ayam tadi. Kemudian kacau. Bila ayam dah separuh masak, bolehlah masukkan bawang putih. Tadi bawang putih kita tidak masukkan di awal-awal sebab bawang putih ini cepat hangus, so kita masukkan di pertengahan macam tu. Dan pastikan pula pada waktu ini api kenalah kuat ya guys. Setelah itu masukkan pula halia. Dan masukkan cili benggala. Dan selanjutnya kita masukkan bancuhan sos tadi. Dan kacau-kacau sampai ke semua sebati. Ingat tahu, api time ni kena kuat.
Dalam arti kata lain, api kena besar. Bila nampak macam ayam tu dah kering sedikit, tambahkan sedikit air daripada bekas bancuhan sos kita tadi ya. Kalau macam suka yang berkuah, boleh lebihkan air sedikit. Kemudian masukkan bawang holland. Dan last sekali, masukkan setengah mangkuk kecil gajus. Kemudian kacau sekejap. Selamat mencoba guys. Sampai jumpa lagi di next video daripada saya, Nadin. Assalamualaikum.